Sementara itu, sebanyak 370,012 orang telah menerima vaksin dos kedua melalui program Outreach Imunisasi COVID-19 CITF setakat ini. Pengarah Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Sabah, Nazira Abdullah berkata, sejumlah 142,442 penduduk telah menerima vaksin dos pertama. Setakat ini, kita telah melaksanakan sebanyak 292 buah program, dan daripada program itu kita telah berjaya mendaftar penduduk di luar bandar seramai 114,000 orang, 734. Daripada jumlah itu, kita telah berjaya menyuntik melalui Kementerian Kesihatan seramai 142,442 bagi dos yang pertama. So, untuk yang dos yang kedua ni, setakat ini kita baru melaksanakan seramai 37,012 orang. Dalam pada itu, beliau turut menyatakan bahawa aktiviti program sambutan Hari Kebangsaan 2021 bagi Perikan Negeri akan diadakan selaras dengan tarikh iaitu tanggal 31 Ogos ini. Bendera Darul Gemilang juga akan dibekalkan ke 27 daerah bagi menyemarakkan semangat kemerdekaan sempena Hari Kebangsaan. Amirul, TVS, Sabah.